Assalamualaikum semua. Hai dan oh. Okey, bila nak masuk bab cinta ni kan. Okey, ramai orang akan menggunakan ayat-ayat jiwang. Oh please, aku pun tahu walaupun aku tak pernah bercinta. Sebab sedar tak sedar, ayat jiwang ni dah selalu digunakan oleh semua orang. Bila ayat ni selalu digunakan, orang macam tak perasan sebenarnya ayat ni penuh dengan penipuan. Walaupun ianya hyperbola ke, koko bola ke, bola-bola ke, bila tukar pada maksud yang betul, ianya menjadi menipu. Di sini saya dah listkan 5 ayat-ayat jiwang yang menipu. Di tangga kelima, saya sanggup lakukan apa saja demi awak. Ayat ni adalah boleh jadi betul, boleh jadi menipu. Tapi kalau nak test dia menipu, simple. Test dia dengan suruh dia masuk Minang Latu juga. Kalau dia tak mau ke ataupun dia buat alasan ke, sah-sah dan nipu. Sebab ayat dia kata tadi, sanggup lakukan apa saja. Oh Shani, saya sanggup melakukan apa-apa sahaja demi awak. Kalau macam tu, apa kata awak masuk meminang hari ni juga? Kahwin saya tak ready lagi lah Shani. Oh nipu, kata sanggup lakukan apa saja. Di tangga keempat, saya sanggup renangi lautan api demi awak. Huh, memang hyperbola lah sangat kan. Ayat ni sebenarnya membawa maksud saya sanggup lakukan apa saja demi awak. Hampir sama macam ayat tadi, cuma ianya lebih kepada drastik dalam situasi bahaya. Lautan tu maksudnya pelbagai ataupun kesemua. Manakala api tu pula membawa maksud bahaya, dangerous. Kalau si dia tu setakat nak redah hujan pun tak mau, baik tak payah. Nampak benar ni punya. Ke kalau korang nak test dia dengan air teh panas pun tak apa juga, simbah. Oh Shanim, lautan api sanggup kurandangi demi awak Shanim. Wah sweetnya. Tapi hujan lebat hari tu pun awak tak redah. Saya tak ada baju hujan. Tu yang saya tak boleh redah hujan. Penipu. Di tangga ketiga, iaitu saya tiada sesiapa pun melainkan awak. Siapa guna ayat ni kan, sure-sure lahir daripada bulu betul. Lepas tu, kena bela dek rimau. Hello, semua orang paling kuat pun akan lahir daripada seorang ibu. Kalau dah tak ada ibu bapa pun, mesti dibesarkan oleh penjaga. Okay, bagi yang tak ada mak bapak tu, aku minta maaf awal-awal. Lepas tu, waktu membesar, takkanlah kau tak jumpa seorang kawan pun. Seorang pun tak ada ke? Dan, Tuhan kan ada. Nampak benar dia nipu duduk seorang-seorang tak ada selain daripada kau. Sayangku, saya tiada sesiapa pun melainkan awak. Awak anak yatim piatu? Saya ada je family. Awak lahir daripada celah batu ke? Mestilah mak saya yang lahirkan. Mamat tu pula siapa? Dia tu kawan saya. Sah. Sah awak tipu saya. Awak kata awak tak ada orang lain melainkan saya. Penipu. Di tangga kedua adalah, kaulah jantung hatiku. Serius. Aku belajar bio kan. Aku pernah tahu jantung kat sini, hati kat sini. Macam mana aku boleh gabungkan jantung dengan hati? Lepas tu, kalau betul kau adalah jantung hati dia, kau bagilah benda paling simple pun. Ha, macam ni. Apa ni nama dia? Jangan kelukis. Suruh dia tikam kat dada tu. Kalau betul kau jantung hati dia, dia tikam tak mampus. Kalau dia mampus, dia nipu. Awaklah jantung hatiku, Shanim. Jantung hati. Apa kata awak ambil ni jap? Buat apa? Benda ni? Sekarang ni awak pilih nak tikam jantung ke hati? Matilah saya kalau macam tu. Awak kata saya ni kan jantung hati awak. Di tangga pertama, penipuan dalam ayat-ayat jiwang ni
adalah saya tak mampu hidup tanpa awak. Simple. Suruh dia tahan nafas lebih kurang dalam masa 15 minit pun cukup dah. Sure-sure dia tak boleh buat. Tu bukti dia perlukan oksigen untuk hidup, bukan kau. Nampak tak penipuannya? Shani, saya tak mampu hidup tanpa awak. Betul ke? Iya. Kalau macam tu, awak tahan nafas 1 jam. Mana boleh? 4 minit pun orang dah boleh mati. Penipulah awak ni. Kata awak tak boleh hidup tanpa saya. Ternyata tanpa oksigen rupanya. Okay, to be simple, guys and girls. Bila dengar je ayat sweet-sweet daripada couple korang tu, fikirlah dulu ayat tu logik atau tidak sebelum korang. Oh, sweetnya. Lagi satu lah. Jangan couple lama-lama. Kahwin je terus. Sampai di sini saja. Sehingga jumpa di video lain. Assalamualaikum. Saya Joe daripada Tulip.